Okay, assalamualaikum dan selamat malam. Okay. Okay, ini saya nak tunjuk step mudah melalui apps. Okay, untuk bila kita bermulanya nak meniaga di Shopee ni, pastikan kita ada tempat untuk print web bill tu nanti untuk menyenangkan kita lah. Kita kena cari tempat yang boleh print siap-siap dia punya web bill kertas, kertas yang macam ni. Yang gambar sebelah ni, kertas web bill macam ni kita kena print, tampal dekat barang kita. Okey, itu settle, pastikan ada printer. Okey, yang kedua, bila anda dah register, masukkan nama, email apa semua tu. Pertama sekali kena buat, kita buka dekat atas ni, nampak pointer ni, atas ni dekat my shop ni. Okey, dekat my shop ni, okey, setting kita punya my shipping dulu. My shipping pickup address. Okey, ini kita set. Kita set, okey, biar ni nampak error ni. Biar set, biar pickup address, return address default ni menyala dekat alamat yang kita punya shop lah, dekat mana-mana. Okey. Lepas tu bila bag, tag tanda di JNT Express dan pos laju. Yang pos laju ni, okey, kalau anda tak jadi prefer lagi, tu pos laju dia akan suruh setkan harga berapa shipping. So that's mean kau dah kena apply dulu untuk free postage punya, apa, free shipping punya package. Macam mana nak apply dia, lepas ni saya tunjuk. Okay, yang ni mula-mula masuk ni, set je dulu di JNT Express saja. Okay, ada keluar. Okay, bila kan dah masuk, yes, yang kedua, pastikan anda set seller wallet ni. Bila masuk area seller wallet ni, dia akan minta butiran account bank. Okay, anda kena set supaya senang nanti segala penjualan akan masuk ke account anda. Okay, untuk withdraw, bila anda nak withdraw, dia akan minta account bank ni, masukkan dekat option Shopee wallet ni account mana yang anda nak masukkan. Lepas tu dekat sini anda boleh masukkan selebih-lebihnya, semaksimum 10 account anda. Okay, ini withdraw account berapa kita nak keluarkan. Nanti dia akan minta pin number, korang set je lah. Okay, and then yang ketiga, lepas set account di seller wallet, lepas tu set shipping kita, settle. Yang ketiga, anda kena set free shipping punya program, itu Shopee 5 kilo shipping program, di mana semua benda bawah 5 kilo free shipping. Yang macam kita, kalau kita tengok yang dekat page ni, yang mana ada gambar-gambar lori hijau tu. Okay, mana-mana ni. Mana saya tunjuk. Yang ni, yang gambar lori hijau ni, free shipping. Yang mana kat barang-barang kita ni ada gambar free shipping tu, gambar lori tu lah. Biasa itu akan lagi meningkatkan lagi jualan kita. Okay, macam mana nak set kedai kita ni untuk jadi under program free 5 kilo shipping. Okay, apa yang anda perlu buat? Saya akan bagi b.com.my/poslaju sign up. Okay, ia akan directkan anda kepada web ni, free 5 kilo. Okay, apa yang boleh macam dia kata, update your pickup address. Okay, kita dah update tadi.
get a printer, maksudnya untuk keluarkan waybill tu dia kena print sendiri lah. Di mana satu kertas A4 sahaja diperlukan. Kalau anda tak ada printer, so anda kena cari printer yang boleh digunakan lah. Satu, biasa bagi yang pemula-pemula ni, dia akan print di PC-PC ataupun PC-PC ataupun kedai-kedai photostat lah yang offer 30 sen sekeping tu. Okay, itu depends on kita punya apa, macam mana nak buat nanti. Okay, itu korang punya status sendiri. Okay, bila anda dah buka web tu, iaitu shopee.com/postlaju-sign-up. Ingat eh, postlaju sign up, sambung straight je lepas .com.my tu. Okay, pastikan ada update, pick address, lepas tu get a printer, okay, settle. And then lepas tu choose your activation date ni, maksudnya pilih tarikh terdekat. Okay, 15 April dia akan bagi 15 hari macam tu lah. Kita pilih 15 April 11 pagi, anda akan dapat notification dalam Shopee tu sendiri sama ada kedai kita dah lulus ataupun tidak. Kebanyakannya dia akan bagi lulus semualah, tak ada yang tak lulus. Okay, bila pilih ni, ingat tarikh ni, simpan. And then yang ni ni nama kedai kita tadi, macam saya punya tadi yang saya pakai, yang ni lah apa nama kita kat atas ni. Okay, yang kat sini dia device. Okay, lepas tu location kita tak pilih negeri kita kat mana, Kuala Lumpur, Kuala Lumpur, Perak, Perak, Terengganu, Terengganu lah. Okay, yang ni itu semua. Lepas tu submit je, agree, agree kat sini. Lepas tu submit sahaja, itu sahaja. And then anda tunggu selepas tu, bila dah siap semua tu, anda boleh update anda punya apa, My Shop tadi, update dekat My Shipping ni, baru boleh on, baru boleh on postlaju. Okay, yang paling diorang guna biasanya JNT lah. JNT ni kalau yang tak payah update, dia akan automatically activate kau punya free shipping untuk JNT. Itu sahaja setakat ini. Anda boleh terus add ni product. Okay, foto, pilih je barang-barang anda, lepas tu update lah. Lepas tu ini isi je detail-detail ni. Okay, masa weight ni biar betul dengan barang kita. Kita set weight kita 1 kilo lah katakan. Okay, ada yang paling penting sekali, mana yang paling penting, shipping fee ni paling penting. Dua ni kita pilih JNT ataupun postlaju. Tapi bila kita on dua-dua, dia akan automatik lah, kita tak uji, just tekan enable saja, save sahaja. Okay, dia akan ada dua ni, so customer akan pilih yang mana satu dia nak pakai. Kita accept saja. Itu saja setakat ni. Untuk next video saya akan ajar lain pula. Okay, thank you.